Tuan-tuan dan puan-puan, kadang-kadang kita terbangun tengah malam, tak tahu bersiapa, hantu raya kacau ke, mimpi cantik punya mimpi ke, tak cantik punya mimpi ke, ataupun tak mimpi apa-apa pun bangun. Maka apa kita kena buat? Bacalah La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Satu. Tu boleh ingat . Tak payah baca yuhyi wa yumit. Tak ada. Pasal yang ni dia tak sebut yang tu. Yang tu tempat lain. Tempat ni La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Habis tu alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dia beza dengan yang lepas sembahyang tu, pasal yang lepas sembahyang subhanallah dulu. Ini alhamdulillah dulu. Ha, jadi ingat itu je. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billah. Ha, ada tiga benda. La ilaha illallah wa la syarika lah, alhamdulillah wa la kulli syai'in qadir. Lepas tu apa? Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yang ketiga, wala haula wala quwwata illa billah ya rabbil alamin. Bangun tengah malam. Ah, kalau mimpi buruk kena jemput saya kali lain saja. Yang ni tak mau cerita yang tu. Yang ni yang cerita yang ni. Lepas tu buat apa kata Nabi? Minta ampun. Astaghfirullah aku, ya Allah ampunkan aku. Dua benda. Dan minta apa-apa doa nak buat. Nabi cakap minta ampun jangan lupa, doa pun nak doa, kerana kat situ doa tu makbul. Dan Nabi tambah, kalau ambil wudu solat dua rakaat, solat sunat lah, apa solat pun, solat tu akan diterima pasti.